Yang pertama, sebelum saya meneruskan ucapan saya ingin membetulkan apa yang dibangkitkan oleh Johor Bahru tadi. Iaitu yang mengatakan bahawa semua pengurusi-pengurusi JLC ini bergaji RM40,000, RM50,000 sebulan. Menyebabkan sehinggakan kerajaan terpaksa menanggung 20-30 juta sebulan atau setahun. Ini ada satu fitnah dan tuduhan, tuhmahan yang berat, yang jahat. Saya pengurusi prasarana. Tahu saya siapa? Tanya YB punya gaji berapa? Saya punya gaji, saya bagi tahu sekarang. Duduk, tak ada hal. We are very transparent. 8,000 saja. 8,000 saja. Udah? Ni udah di belakang ni, 8,000 juga. B, TNB. Ya? Yeah? TNB. MISC? Dengar, duduklah. Tadi yang Muhammad Johor Bahru kata, semua pengurusi-pengurusi. Saya sebut sekarang dua tak betul. Dan mungkin ramai lagi yang tak betul itu. Ada jadi, kereta, office lagi. YB, betul tak? Kereta, office. Tak kita cakap. Meeting allowance. Dulu pun PH buat lah. Bukan PH tak buat. Sudahlah, cukup lah itu.